datang lambat tu sekali-sekali boleh dimaafkan. Tapi bila selalu tu orang naik macam kau ni sikit lambat je. Tu macam semalam tu nampak pengguna dah record first hour WhatsApp. Terang faham guna lambat dan guna terlepas first WhatsApp guna record. Tapi tak boleh dimaafkan kenapa sebab the next WhatsApp pun guna tak sempat record. Satu. Soalan apa? Lagi? Lagi ni sebenarnya? Kijimi. Okay, so benda tu orang dah complain. Sebab kita rekod bila? Awal tahun ni kan? So dah 97. You nak terlambat, you dah tahu you on the way. Alamak lambat ni, bagi tahu dekat kita orang. So the problem is because we don't know. Tahu-tahu dah terus lambat. You tak boleh nak commit, nak hantar soalan ke script. You rasa honey, I don't know, tak boleh nak buat packaging script ke apa. You bagi tahu, kita orang boleh je tolong buat kan? It's just you have to tell us lah. Baik, mana soalan? Oh, kejap eh. So, diorang minta Monday. That's why Azam minta dekat Muna Monday. Monday 6 PM, tapi Muna tak reply pun bila tu. So, diorang, Azam cakap kat diorang, oh, Muna, Azam sampai tipu kan cakap Muna tak sihat. Azam cakap Muna tak sihat, tak sempat nak finishkan soalan, boleh tak by Tuesday tengah hari. Tapi still, Muna tak bagi sampai hari ni nak kita Azam masuk ke office tadi. Diorang cakap, kita we have to cancel and please bid no more Muna after this. Nak pergi ke Pak Sarjun? Nak buat soalan hari ni? Nak jumpa dating lah ni. Nangis pula. Muna, ni prank je lah. Muna dapat pergi jumpa Pak Sarjun. Don't go in!